तपाईँहरूलाई फेरि पनि स्वागत छ मेरो साइक्लिङ ब्लगको यो दोस्रो भागमा. अब चाहिँ हामी यहाँबाट वाइतर्फ हामी जाँदैछौँ. बाटोको अपडेट तपाईँहरूलाई म फेरि पनि दिनेछु. भिडियोलाई अन्तिमसम्म हेरेर माया गरिदिनुहोला. साथै हजुरहरूको माया स्वरूप लाइक, कमेन्ट, सेयर र सब्सक्राइब गर्न नबिर्सनुहोला. धन्यवाद. नेपाल जाने हामी त नेपाल. गीत पनि दामी बजिरहेछ त भाइ. भेडा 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 भाइ राइट लेफ्ट भाइ राजा ओके. अब हामी लेफ्ट जाँदैछौँ. बाटो यस्तो छ लेफ्ट साइडको. हाम्रो दुईजना साथीहरू पछाडि आउँदैछन्. आया यो बाटो चाहिँ मलाई राम्रो लाग्यो है. यस्तो जङ्गलको बाटो रमाइलो लाग्छ. सट्टा ओके ओके ल भाइ दामी लाग्यो है. थ्याङ्क यू फर दिस रुट. अनि न गाडी आउने होइन सानी आफ्नै बसाले. जानु भएन मन्दिर के देखे भाइ. Yes man. Oho la. Aba eta agadi pani dai ase. Sim. Oho la te hariya chhod bajako. Sim. Agadi kasto sin cha. Aha khali. La dai bi thama ailo. Aha. Bato ko route pani dai mi esto raayo. म त के गाडी आएको छ क्या भनेको. Oh
कस्तो दामी देखे के छोरी ल जाऊ ल जाऊ Next Saturday, Daila lian perlahan tuh. Oil aja, ya 40 pound lah, 20 pound kok taruh satu kuah gua, ta? Oh ta? Pas mau kini kau tiap cycle, tiap mau sih, pas sih, esok Sunday mereka jalan di mana, ya cycle, deh? 20 pound ya? Ani, antar tiara kau ti, 24 pound kau ti mana dia? Ani mana 20 pound dia, mana kan? Lihat aku udah ini kau. Ada cycle nih, seperti ini. Kalian sesano? Lah. First time. Time lah. Hey. Party, hey, what's up, party? Yeah, the garden to design the outside, fry it. Just to make it. Keep left. Okay. Left in a sano. No, no, no. Right, right, right. Come on, come on. No worries. Out. Oh. Tim pizza macam, lah, okay, lah, dah bayar follow kau tim le? Pasal kau dia sah, kalau dia sah, aram le.
आज मेरो बुढीलाई चाहिँ मेडल नै दिनु पर्ला जस्तो छ। अ सुनकै मेडल दिनु पर्ला जस्तो छ त। Thakera action cycle le, inali mandi bicara gara ya, tadi le, bisnis gara kena bicara kaya, moto-moto anjir le, ayo mama, thank you aja, why dia orang kaya tu, ayo mama, ayo na. Hendry, ayo pergi yo. Apa sih busuk kalau raya? Ini raya kau seta. Yo kalau mas cycle tanah nasa kira. Ya. Apa sih kesel kara apa sih? Yo. Jatra. Mana di beri raya kau seta? Ada yang resel resel kau seta, tak kira? Ini nak, apa tu? Tolong sokir kau seta. Itu sahaja. Hah? Tidak, tidak, tidak. Ya, tiri orang yang ni, ni lah kau seta. Kau kosta, siapa yang kosta ya? Weekend mah? Ya indah indah. Lah, apa kat diri ardi nusa mah? Kahat sama jani ya tuh. Finally, kami dapat destination mampu yo. Allah, korip, kodi, kodi kami. Korip kami 3 jam tak ko, jatrah mana? Kami dapat destination nak kira tu. Saya kira mana? Tiada lagi macam tu. Allah, serserti. Ini kau rekod sta. Dah lah lah ini nak kari. Ini nak. Tarik 3 jam tak ko. Ini apa sih? Kehi samae 2 jam dah jadi cycle, 1 jam dah jadi ini. Apa sih Amir? Amro destination mai pergi tu. Ada musim lepas ni amra sahaja kau sta sah. Susah amro. Rati, ti sah dek dek dengan rancor. Ya, boleh. Lebih boleh ni. Eh, kain pun bola thapa tu lah. Bola thapa ya. Kami yang betul pun tiap pergi kita kalau cium mana, pun tiap pasal pergi. Tu je na. Moga tiada dimu ke baca itu, mereka pasti kacau. Hahaha. Jalan jalan tu. Tapi ni sil dekik tu. Nampak saya kalau jalan kau pasti. Hey, break lah, break, break, break lah, break. Okay.
Lirik bato.
Lala, ini lala, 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 Ama, ada ko, cycle ko, yatra che, basta mero life pani adventure hai. Ama, hilo bato, chiplo bato, bhaneko ko ta yo. Ya, derek lau cha, chandra, koda lau hai. Apa lagi sih? Sebelah sah? One more time, bye. One more time, oh. Mau ada yang percaya? Lala. Iko jokin putra yatra dekhi. Apa feri apa? Yang baru jalan lagi kosta? Apa? Aami noya batu kota thas sih no? Amro lagi bilkul bilkul noya. Gari punya nih, dai bay. Lala. Apa? Bayo agar incan mau bicma, timi bicma. Kami noya bato ni yo. Tahu, ini kau rinca, kau tak kena rinca. Ini nasi di sini. Finally, apa kami? Baru pun nelayan kosta. Karena 9 jam ni ko, oleh 2:30 jam kosta. Saat ini ada thakan kosta mana?